dia kemesraan di antara Nora dan kekasihnya Nadeem Nasri atau lebih dikenali sebagai Boss Nat. Kami menguji sejauh mana pasangan romantis ini saling mengetahui all the little details about themselves menerusi segmen Kenal Ke? Untuk segmen Kenal Ke kali ini, kita ada Nora Dinesh dan juga Nadeem akan mengenali antara satu sama lain ini. Jom, soalan pertama. 7 Mac. Tahun? 1982. Tepat. Nora? 9 Disember 1983. F5. Saiz kasut? Nora. 36. 41. 41. 42. Alamak, tak tahu. Dekat Perak. Okey. Dekat sekolah budak jahat. Tak tahu masalah. I don't know. Okey, you. Jawablah, you. Jawapan? Jawapan dulu. Saya. Sekolah Sri Petaling. PJ. Okey, Nora punya sekolah. Nora punya? Convent. Convent menengah. Sekolah rendah Kajang? Saya malah tengok. Sekolah menengah je. Sekolah Jalan Bukit. Kajang. That's what I was going to say that. Pertama bertemu kenal macam bertemu first time, bukan fall in love lah, tapi bertemu lah. Yes, bertemu. Bertemu nak bincang. Petronas Ampang masa tu ada Craven zaman tu, tapi sekarang tak ada dah. Nora, very easy, dalam 3 amari kot. Big almari, like probably can fit one almari macam 20 ke 30. Ya, betul lah, sebab kat rumah tu, rumah saya kabut tu penuh kasut. Saya tak tipu, memang 1 juta. Dia suka kasut. Kalau pergi travel mana-mana, dia akan borong kasut dalam 20. Dalam masa 5 minit, dia boleh beli 20 kasut. Apakah? Masakan pertama ni orang masak? Ayam masak cili. Is it even correct? Ya, baik sangat. Thank you. Tapi tak. Okey, macam ni tahu. Dia suka masak. Dia memang suka sangat. Dia seorang yang suka masak. Tapi saya suka mengemas. So kalau kemas rumah tu memang favorite. So saya tak suka mengemas. Tak suka. Bukan tak suka masak, kurang. Steak. Steak and roast beef. Like, not in my eyes. Not in my eyes. No way. Tapi yang buruk. Mestilah cakap tak ada. Maybe kalau saya sebut, you always say I dah kaji. Sikit-sikit je, I dah kaji dah. Yang kalau apa-apa yang you, I dah kaji. Ataupun yang besok kita mana, I dah kaji. Dia kalau dia ada fikir, bukan I dah fikir, I dah kaji. I dah kaji, itu ayat dia. Apa yang selalu disebut Apa yang selalu sebut Susah lah ni sebab banyak sebut kan. Apa yang Isau sebut? Contoh. Cuba bagi contoh. Interview sini, interview sini. Kalau skip next question. Okey. Jadi, mereka berdua ni kenal ke? Tapi mereka menstruasi. Kira-kira okeylah sebab kita belum berkahwin. Kira untuk jangka masa yang terlalu pendek. That will be a problem kalau kita dah kahwin. So, korang kenal ke? Oh, definitely. I know. Kenal. Maybe not in front of orang ah, tapi if with us, the both of us, I think she understands me and she knows me better than anyone else.